Bismillahirrahmanirrahim. Saya menunggu. Dia nampak biru. Saya kena setting dulu. Dia punya warna. Dia nampak kebiru-biruan. Jadi yang ini saya punya auto white balance lah. Saya akan pakai. Okay, macam ni cantik sikit lah kan. Okay, tutup. So yang ini paparannya lebih lebih cantik. Tu dia Cikgu Ahmed dah masuk. Assalamualaikum. Hello. Waalaikumsalam Cikgu. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Punyalah nak jumpa dengan Cikgu ni. Itulah. Cikgu pergi Miri pun tak ada apa dia tak ada peluang nak jumpa kan. Tak ada peluang nak jumpa. Salam dekat sini lah. Yalah, jumpa di salam Assalamualaikum. Salam. Salam macam ni apa Cikgu Ahmed? Selamat. Okay. So kita nak bincang pasal nak buat program tu ke? Boleh, tak ada masalah. Yeah, saya itulah. Boleh. Cuma masalah dia waktu cikgu stranded ni cikgu ada ni sikit lah masalah tertinggal laptop. Yang ada sekarang ni pun laptop yang ada di rumah ni pun laptop lama. Jadi dia tak, orang kata tak berapa nak. Ini memang guna untuk printing lembaran kerja je. Tapi laptop yang cikgu selalu guna untuk apa ni YouTube untuk buat apa ni buat blog semua tu memang tertinggal kat Kuching. Itulah dia. Ya, itulah masalah kekangan dia. Kekangan dia. Okey, tapi boleh je kita nak live kan. Cuma kalau cikgu nak naikkan view dekat YouTube cikgu. Kalau di phone tak dapat ni. Oh, maksudnya kena jadi host lah eh. Ya. Dia okay. Kita boleh pergi ke dekat laptop kan. Lepas tu kita settingkan dia. Ha, yang tu kita, cikgu boleh viewkan dekat telefon lah. Okay. Ya, lagi satu ni memang cikgu nak belajar jugalah macam mana buat apa ni. Kan ada cikgu Zafuan mengajar budak, lepas tu ada dekat sebelah tu ada PowerPoint semua tu, macam mana nak masukkan? Okey, kalau nak masukkan tu lah kita boleh guna ni cikgu, yang ni saya cerita dulu lah, StreamYard ni dia ada banyak macam dia punya package lah, yang dia ada tiga, satu free, yang ni saya gunakan basic contoh lah, yang ni basic je dan satu lagi business plan. Okay, yang free pun tak ada masalah, boleh boleh je guna. Cuma dia tak boleh livekan ke Facebook dan juga YouTube pada masa yang sama. Okay. Contoh saya buat macam ni. Ya, ni pun saya rasa yang free pun boleh buat. Sembang santai bersama cikgu. Nanti saya buatkan dekat bawah. Cikgu Ahmed. Okay. Sekarang ni okey, nampak tak dia keluar. Ha, sembang santai bersama. Ah, okey. Ha, itu je. Yang ni yang saya tak pastilah sama ada dia, yang ni sebab saya beli yang ni. Oh, okey. Berapa dia punya ni? Dia punya fee? Saya langgan sebulan je. Tak ada duit. So. Tahun. Doa murah rezeki. Amin. $25 kalau yang saja je nak tengok apa yang berbaloi ke tidak, nak tengok tu lah kita test. Kemudian apa yang saya buat, saya mengajar lepas tu dekat tepi tu ada keluar kan macam PowerPoint, kita boleh buat. Okey, contoh saya
kalau saya gunakan StreamYard, saya akan gunakan function share screen. Okay, saya akan share screen lah. Saya akan klik dekat screen ni, saya akan share. Apa yang saya tengok sekarang ni, Cikgu Emek pun boleh tengok. Oh, yang dalam apa ni lah, dalam screen lah. Okay. So, yang ni saya punya StreamYard punya control lah. Nampak tak? Saya boleh tutup benda ni, saya boleh tunjuk. So, apa yang Cikgu Emek nampak, saya pun, apa yang saya tengok, Cikgu Emek pun boleh tengok. Okay. Ni Telegram, nampak tak? Macam-macam lah. Ya, ya. Yang PowerPoint ke apa ke kita boleh buka dari situ lah ya. Eh, tak ada masalah. I see. Alright. Contoh saya buka PowerPoint. Kita test tengok. Saya tak nak buka PowerPoint cikgu. Saya selalu buka OneNote. Microsoft OneNote. Okay, yang ni Microsoft OneNote. Ini saya duk guna tulis-tulis. Macam I see. Cikgu bagi motivasi, mesti cikgu ada slide kan? Ya, ada slide semua tu. Kita tengok slide saya dekat matematik. Nah, okey, jap. Contoh saya ambil ini. Cikgu punya suara okey, clear. Maksud dia sebab cikgu pakai earphone kan? Ya. So, okay, nampak tak slide saya? Saya buat full screen nanti. Okay, boleh nampak full screen kan? Nampak. So, itulah bolehlah klinik, snack. Cuma kalau nak lagi cantik, cikgu nak nampak cikgu punya apa komen dan sebagainya, salah satu cara dia kita gunakan satu lagi phone. Okay. Ataupun kalau ada lagi satu monitor, kita boleh buat extended screen. So kita boleh kontrol lah kalau ada orang yang, maksudnya ada dua orang lah kan, satu dia team technical, satu cikgu cakap, nanti ada ada orang tolong untuk bahagian technical. Boleh juga buat. Maksudnya dia yang kontrol slide dan sebagainya lah. Dia kontrol slide, dia kontrol macam-macam. Okay, ni saya tutup lah, nampak tak kat bawah ni kan? Ni saya sembunyikan cikgu. Cikgu dah hilang. Alright. Ni cikgu ada. Okay. Saya sembunyi. Okay, nampak? Itu cara dia. Mudah aja. Okay, memang tengok nampak macam boleh je tu kalau guna StreamYard ni. Boleh. Tak ada problem juga ni kalau guna StreamYard. Boleh jugalah cikgu, ingat kita guna StreamYard je nanti. Nanti cikgu cubalah apa ni, try lah jugalah tengok guna, ada satu lagi laptop. Tapi tak tahu lah laptop tu sebab cikgu tengok saya slow sangat dia punya ni. Tengah-tengah beli apa ni external wifi receiver tapi belum sampai-sampai lagi. Tu kalau apa nanti boleh jugalah kita buat. InsyaAllah dekat phone pun boleh. Okay je ni. Dekat telefon. Cuma cikgu tak boleh jadi host lah. Tak apa kalau telefon, kalau kita nak buat pun tak apa. Saya apa ni lah. Apa ni, Safwan lah jadi dia punya apa ni host. Boleh. It's okay, nanti dalam tu saya promote lah YouTube saya suruh dia orang subscribe. Boleh. Okay, saya share lah, saya cerita cikgu. Yang ni bahagian sebelah kanan ni dia ada dia punya setting lah, kita boleh tukar-tukar. Contoh kalau yang free, kita tak boleh letak logo sendiri. Dia akan keluar logo sendiri. Nampak logo itik. Ya. StreamYard, yes. StreamYard. Tapi kalau berbayar, kita boleh letak kita punya logo macam cikgu ada kan, yang macam ni kan. Ada. Boleh letak kat situ. Lepas tu boleh tukar team. Ni saya tukarlah. Saya tukar warna merah. Tapi tak tahulah berbaloi ke tidak. Okay. Nampak tak? Dan dia ada overlay. Lepas tu saya bolehlah letak macam ni. Okay, jangan lupa subscribe. Contoh kan.
Okay, jangan lupa subscribe. Hitam, tak nampak lah tulisan. Saya kena tukar warna. Ah, macam ni. Kita boleh nampak. Subscribe, subscribe. Okay, itu je lah function dia. Dan kelebihannya kita boleh livekan serentak. Dekat sini saya tunjuk, saya tutup dulu logo. Dia live serentak dekat mana? YouTube eh? YouTube dan juga Facebook. Tapi Facebook, Facebook page tak, saya tak ramai follower Facebook page. itu function dia. Kelebihan dia lah. Alright. Apa ni? Nanti Safwan boleh tolong untuk apa ni buat tutorial pasal green screen dengan OBS tu eh. InsyaAllah boleh. Tak apa, yang itu tunggu bila cikgu dah dapat cikgu punya laptop tu, sebab dalam tu ada OBS punya software. Cikgu memang dah ada software tu. Cuma belum dapat explore je lagi. Okay. Sekarang ni tengah tengok-tengok daripada YouTube je lah macam mana. Sebab PPD cikgu dia nak buat team cikgu tube untuk Sri Aman. Oh bagusnya ada perancangan tu. Hari tu dia ialah dia bila PKP ni jadi kan, baru dia nampak kepentingan e-learning ni. Jadi dia dapat tahu yang cikgu sebenarnya pun pernah juga dipanggil untuk bengkel daripada BSTP di KL, bengkel cikgu tube, tapi dia buat di BSTP Sabah. Dekat Kota Kinabalu. Cuma tarikh tu waktu tu dia clash dengan DLP, jadi cikgu tak dapat pergi. Kalau tak memang cikgu memang apa ni lah, salah seorang jugalah yang akan pergi. Tapi di Sarawak ni diorang tak buat, belum buat lagi. Sebab waktu dia buat untuk Borneo ni, center dia di KK. Jadi guru-guru yang berminat di Sabah, di Sarawak yang ditawarkan, biasa dia akan pergi KK lah. Jadi cikgu je tak dapat pergi. Okey. Itulah jadi ingat nak belajar, so bila dapat nanti bolehlah bagi tahu dengan bolehlah set up team dekat Sri Aman. Jadi dapatlah. Boleh. Tak ada masalah. Senang je set up dia, cuma macam saya ada webcam, macam ni saya guna webcam. Dia kalau ada webcam kita boleh set, kita boleh letak-letak lah dia dekat mana. Lepas tu satu lagi kain hijau ni, saya guna kain hijau ni. Ataupun ada yang cadangkan pakai kertas warna hijau pun boleh. Okay. Dia lebih jimat. Dia punya bahan. Macam animation tu macam mana cikgu? Animation yang mana tu? Penggunaan animation. Yang itu kalau kita nak buat video pengajaran. Ada tak cikgu boleh cadangkan software yang tertentu? Macam yang cikgu tengok biasanya diorang selalu guna Powtoon. Okay. Kalau yang free itulah Powtoon tu lah yang percuma yang boleh buat. Biasa kalau saya buat, saya guna PowerPoint, yang tu complicated sikit. Kalau yang berbayar macam Adobe Illustrator pun boleh buat animasi, yang tu kena ada kepakaran lain pula lah tu. Yang simple je lah, yang pakai template je. Yang pakai template, Powtoon tu boleh lah. Powtoon, ada yang kalau pakai MacBook boleh guna ataupun pakai tab, dia orang pakai Microsoft apa tah. Bukan Microsoft, dia pakai Presenter. Yang tu pun cantik juga animation dia. Saya guna ni cikgu, saya guna PowerPoint je. Lepas tu buat screen recording, lepas tu buat voice over, upload. Itulah ada juga cikgu tengok apa ni, cikgu Safwan punya kan animation boleh tahan juga tu. Tak adalah, biasa je. Cuma sekarang tapi, ni dah tak sempat lah nak buat, bulan puasa kan, sibuk. Ya betul.
So bolehlah nanti kita apa ni collaborate, cikgu bagi apa ni dulu, bagi masa sikit untuk cikgu bersedia, sebab nak kena prepare juga bahan, sebab lepas ni nanti cikgu bulan bulan 6 nanti ada UiTM panggil cikgu untuk bagi live talk kan. Jadi at least bila cikgu dah belajar dengan cikgu Safwan, cikgu okeylah, ada adalah confidence sikit kan. Peluang tu cikgu. Itulah. Yang hari tu pun rezeki pusat STEM jemput. Saya ni berdebar-debar, rasa dup-dup-dup macam nak meletup. Tak ada orang pun. Orang tak ada, tapi bila kita tengok view dekat situ sampai apa ni, ribu-ribu, risau juga kan. Saya risau sebab saya jenis macam bila saya bercakap, saya takut nanti saya blank tau, dia akan jadi senyap macam tu. Iyalah. Aduh. Tak apa, insyaAllah boleh-boleh, Nuri. Ya. Nanti apa ni, dia punya tajuk tu macam ni pun tak apa, sembang santai pengalaman Cikgu Ahmed katakan kan. Jadi bolehlah kita apa ni, kita tukar-tukar fikiran, tukar-tukar, sebab Cikgu Safwan pun daripada rural juga kan. Jadi macam Cikgu Safwan mungkin apa ni, boleh boleh sharing juga perkongsian sekarang, macam saya waktu saya mula-mula sampai dulu tahun 90-an kan. Jadi boleh saya sharing jugalah. Saya boleh buat boleh hostkan satu untuk sembang santai dengan cikgu. Saya satu ni je bila masuk dekat long spilling benda ni saya belajar. Buat manik tu. Ini yang orang kata kenangan yang saya takkan lupa lah, saya dapat dengan orang kampung. Memang seronok lah. Tapi apa kan daya, jodoh sampai 5 tahun ya. Tapi memang ni lah, memang kami, saya Harry kan, Harry Frederick. Harry. Apa dia, memang terkejut tau bila tengok Cikgu Safwan tiba-tiba pindah Marudi. Lepas tu saya ada juga sembang-sembang dengan dia kan. Lepas tu saya tengok status Cikgu Jeb pun macam fra saja kan. Jadi Fadli pun rasa macam apa ni juga, sebab Fadli pun pindah juga. Seolah sekolah tu orang tulang belakang dia semua dah cabut. Itulah. Yang tinggal pun aktif kak. Tapi itulah orang kata kalau ramai lagi seronok lah. Itulah beza. Yalah. Sebab hari tu kita pun ada juga merancang nak buat macam Skype kan, antara Pulau Seduku dengan Long Spilling. Pertukaran budaya kan. Nak apa ni, mungkin boleh buat pertukaran budaya menerusi Skype ke kan. Jadi tak apa, apa ni, cikgu dekat Marudi nanti sekolah tu pun boleh juga kita buat dengan apa ni, dengan Pulau Seduku. InsyaAllah boleh. Tapi itulah cikgu, saya ingat tahun ni lah nak minta pindah, lepas tu dah kena dah redeploy ke sekolah baru. Tah GB saya tengok apa ni. At least kena tunggu ni lah, at least kena tunggu 2 tahun lagi lah kot. Kalau mak ada adik-beradik lain, saya okey je. Saya tak ada betul, masalah. Betul, betul juga. Usahakan. Kalau dapat balik lah. Bukan apa, sebab mak seorang tak ada tanggungan kan. Apa ni, Cikgu Safwan anak lelaki. Apa ni, usahakan lah untuk balik. Apa ni. InsyaAllah tak apa, kita dah buat jasa banyak dah dekat Sarawak ni. Macam Cikgu Safwan dah banyak buat jasa kat sini. Budak-budak Long Spilling tu sampai ke Jepun dah pergi kan. Jadi tak apalah, insyaAllah mungkin benda perkara-perkara macam tu ada pihak-pihak tertentu, nanti dia boleh ambil perhatian. Dan mungkin dia akan pertimbangkan lah permohonan. Lagi satu, saya tahu Cikgu Safwan goal punya goal memang panjang lah, memang apa ni lah, tak adalah macam ni, macam saya dah tua lah, macam Cikgu Safwan muda lagi. Saya rasa lepas ni mungkin Cikgu Safwan akan buat PhD kan. Lepas tu
Lepas tu mungkin akan jadi salah seorang tenaga akademik kan, di universiti-universiti ke. Jadi pengalaman macam itu sebenarnya apa ni yang banyak apa ni bagi semangat pada cikgu. Jadi insyaAllah lah cikgu, saya yakin cikgu boleh buat, tapi cikgu cubalah usaha untuk minta pulang lah, untuk minta balik. Yang pertama yang penting tu mak tu yang penting. Orang kata bukan, itulah saya cakap dengan guru besar, bukan saya, saya seronok, betul saya seronok jadi anak rantau sebab dia punya feel dia lain kalau kita kerja dekat tempat sendiri. Saya jadi betul. Macam bila kita pergi merantau, kita tengok budaya orang, macam mana kita nak blend dengan masyarakat setempat kan. Jadi orang kata seronok lah kita sebenarnya merantau kat tempat orang. Membentuk kita jadi insan yang kata tabah, kita tahu nak respect orang macam mana. Bukan senang lah dapat. Ya, betul-betul. Yalah, tapi itulah apa ni, kalau kita ni tak ada apa-apa, insyaAllah lah boleh lah kalau kita nak duduk mana-mana kan. Tapi macam Cikgu Safwan pun ada cerita dalam saya baca buku Cikgu Safwan lah, dalam skrip buku yang cikgu bagi tu pun Allah sedih betul saya baca. Apa ni, daripada awal cikgu nak pergi tu pun saya dapat rasa perasaan mak macam mana kan. Jadi itulah, di situ keutamaan pada dia lah insyaAllah. Tak apa, anak bangsa di mana-mana kita boleh bantu. Macam Cikgu Zazul kan, sampai ke Sarawak pun, walaupun dia duduk Penang, dari Sarawak pun dia tolong juga. Jadi sekarang ni orang kata tidak semestinya kita berada di satu tempat sahaja untuk kita berbakti, di mana-mana pun boleh kita boleh tolong orang. Saya setuju Cikgu Emek, macam sekarang ni lah kita dah ada internet, kita dah nampak macam live ni, kalau orang tengok pun mana-mana orang pun boleh tengok kan, mana-mana tempat. Dia tak ada hak akses tempat masa kan. Tolong dari segi perkongsian macam ni. Boleh, tak apa cikgu, nanti kita set up lah. Saya sembang dengan cikgu macam ni pun dah rasa seronok, dah rasa semangat. Nanti kalau kita set up satu apa ni live event dalam Facebook dan dalam apa ni dalam YouTube, tak apa, cikgu jadi host pun tak apa, sebab saya ni ada kekangan dari segi gadget dia. Saya apa ni, nanti kita sama-sama kita buat sharing dengan apa ni followers kita. InsyaAllah saya rasa follower cikgu, follower saya pun mungkin lebih kurang juga sebab kita ni dalam lingkungan yang sama, pendidikan. Jadi masing-masing mungkinlah kita boleh dapat perkongsian kan antara ni. Kalau ada yang soal nak bertanya ke apa ke, nanti pun kita bolehlah respon nanti. Okey cikgu, saya nak minta izin sebab saya pun nak pergi ke apa dia juga. Nanti kalau ada apa-apa ni kita akan apa ni baliklah. Kita akan apa ni contact baliklah. Untuk kita buat benda ni sampai jadi. Sebelum kira dalam masa PKP ni lah. Dalam masa PKP ni, kita buat. Saya akan cuba apa ni lah, buat flyers. Nanti saya beritahu, saya masuk dalam Facebook saya. Nanti boleh kita apa ni sekali lah, minta dia orang pun, follower saya pun tengok sekali semua. Boleh, insyaAllah. InsyaAllah. Okay cikgu eh. Okay. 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 Assalamualaikum cikgu. Selamat pagi.